உங்கள் செயல்பாட்டு வளங்களை அறிவது பாடம் 4. நாம் kita memasuki lebih mendalam mengenai khutbah pada minggu ini, maka sekarang ini kita akan melihat mengenai sedikit refleksi berkenaan dengan apa yang kita belajar pada minggu lepas. So we are looking at the series of doing your operational gifts. We will be clear part of our angle. Kita sedang melihat mengenai satu series yang dipanggil sebagai kenalilah karunia operasi Anda. Ini mulai dari mulai part paragraph. Selama ini kami telah melihat. Jadi sebelum ini kita sudah melihat tiga bahagian sebelum ini. முதலாவது பாகத்துல நம்ம வந்து பார்க்கும்போது என்ன கதை வந்து நம்ம பார்த்தோம்னா உங்களுடைய செயல்பாட்டு வரங்களை அறிந்து கொள்வது முக்கியத்துவம். இம்பார்ட்டன்ஸ் ஆஃப் டூயிங் அவர் ஆபரேஷனல் மங்கனாயி. Dua sebab kenapa Tuhan telah menciptakan kita dengan kebolehan yang berbeza dan fungsi yang berbeza. Dan di sini kita boleh melihat bahawa ada dua fungsi yang lebih terperinci yang tertulis di dalam ayat itu. Okay, so the first reason why God created us with different ability is because each one of us has a different function for us to do. Jadi kenapa Tuhan mencipta kita dengan kelebihan yang berbeza? Yang pertama adalah untuk melengkapkan fungsi ataupun tugas yang Tuhan telah letakkan di dalam hidup kita. The second reason why God created us with different ability and function is to help each other when one part is facing suffering and also hardship. The ரெண்டாவது காரணம் யா தேவன் நம்மளை வித்தியாசமான வரங்கள் எல்லாம் படைத்திருக்காங்க. Menolong satu sama lain apabila seseorang itu sedang menghadapi masalah ataupun kesusahan di dalam hidupnya. So this is one the first part we have seen. முதல் பாகத்துல நாம் பார்த்தோம். இந்த பகுதியை kita melihat di dalam bahagian pertama pada 3 minggu lepas. In the second part we saw the overview of all the seven operational gifts mentioned in Romans chapter 12 verse 6 to 8. So இரண்டாவது பாகத்துல வந்து நாம் என்ன பார்த்தோம்னா, so the ஏழின் செயல்பாட்டு வரங்களுடைய ஒரு கண்ணோட்டத்தை நம்ம வந்து பார்த்தோம். இது எங்க கூறப்பட்டிருக்கா? ரோமர் 12 அதிகாரம்
are related to us. Dan dalam bahagian kedua kita pula melihat serba sedikit refleksi mengenai tujuh karunia beroperasi yang telah tertulis di dalam Roma 12 ayat 6-8. Yeah, in Romans chapter 12 verse 6-8, we can see seven operational gifts are mentioned. So Roma 12th chapter 6th verse வரைக்கும் அங்க நம்ம பார்க்கவே இல்ல. Dalam Roma 12 ayat 6-8 kita boleh melihat tujuh karunia beroperasi yang tertulis di dalamnya. Okay, so mudah-mudahan saya part dua ram. The first operational gift is proclaiming. We have already seen about this proclaiming sendika. Yang pertama adalah operasi pertama adalah mengisytihar. Okay, rendah itu saya part dua ram. The second operational gift is serving. We can serve panitia sendika. Yang kedua adalah melayani. Okay, the third operational gift is teaching, which we will study today. What is the? Yang ketiga adalah mengajar. Mengajar. Okay, the fourth operational gift is encouraging, ucapkan. Yang keempat adalah memberi galakan. The fifth operational gift is giving, kodukkan. Yang kelima adalah memberi. Okay, the sixth operational gift is leading, macam memberi nantikan. Yang keenam adalah memimpin. The seventh, the final one is showing mercy, macam memberikan kasih. Dan yang ketujuh adalah menunjukkan kemurahan. Okay, so we have seen this overview of all this operational gear. The area we are going to look at, and now the third one, the data part. Jadi kita telah melihat pengenalan untuk tujuh karunia ini pada minggu-minggu lepas. The bottom of the left, number part two, in last week in part three, we saw the characteristic of a person with gift of serving. Dan pada minggu yang ketiga, pada minggu lepas, kita telah melihat ciri-ciri orang yang memiliki karunia melayani. So the problem that they always will have, they will encounter, dan kita juga lihat masalah yang mereka boleh atau mungkin hadapi disebabkan mereka memiliki karunia itu. And we have seen some self-assessment questions. So we have conducted a test last week. So we have seen some self-assessment quiz or test whether the person is having a gift of serving. Dan pada minggu lepas juga kita telah membuat sebuah ujian untuk memeriksa sama ada kita memiliki, anda memiliki karunia melayani itu ataupun tidak. Kita telah memberi beberapa soalan untuk anda menguji diri anda dan untuk melihat jika sekiranya karunia itu sedang beroperasi dalam diri anda. Okay, so this is for the first three parts that we have already seen. So these are some revision for those who didn't hear this first three part. So the sermon is available in YouTube and also Revival Generation 3. We encourage you to go and listen. So இதோட மூணு பாகங்கள் இது முன்னாய் நம்ம கற்றுக் கொடுத்த பாடம். இது வந்து யாராவது கேட்காம இருந்தீங்கன்னா Revival Generation YouTube Facebook-லயும் நீங்க இந்த பாடத்தை கேட்க முடியும். Jadi inilah tiga bahagian yang kita telah ajar untuk minggu-minggu yang sudah berlepas. Jadi bagi sesiapa yang tertinggal ataupun yang tidak mengikuti kami dari awal, anda boleh melihat video-video itu di YouTube dan juga di Revival Generation Facebook page kami. Okay, so today we will enter into part number 4, operational gift of teaching. Jadi hari ini kita memasuki bahagian yang keempat, iaitu karunia beroperasi mengajar. Okay, so itu yang rangka pagam anda yang itu tulis itu nama pesan mana. So bodi kira warta tulis. Okay, so we will see few things about the person with gift of teaching. So sila guna di sini engkau. Ini saya anda sendiri pakai warta urai ya, jangan melodi ya. Sila kari ini nama anda pakai apa? Dan hari ini kita akan melihat serba sedikit mengenai orang yang memiliki karunia mengajar ini. Bagaimana ciri-ciri mereka, apakah masalah yang mereka hadapi, dan juga sedikit kuis. Ada kuis juga hari ini. Okay? So, jika anda mahu terlibat, jadi pastikan berada bersama dengan kami dari awal sampai habis. Okay, so before I tell about, we go into the characteristic, the guna
disertakan apa orang terdapat. So I just need to explain little bit about the gift of teaching. So gift of teaching is not about just about teaching the Bible things. So it can be anything you can you like to teach. So if you have the gift of teaching, you can teach anything, anything to outside. So you can teach mathematics, you can teach geography, you can teach whatever you like to teach. So that is the person with gift of teaching. So the body can work every day. Where is the mantra and the curriculum? So in the current Okay, jadi sebelum kita memasuki ciri-ciri orang yang memiliki karunia mengajar, maka pastor ingin memberikan sedikit serba sedikit pengenalan mengenai karunia mengajar. Jadi karunia mengajar ini bukanlah mengenai mengajar benda-benda karunia ataupun mengajar perkara-perkara yang perkara-perkara mengenai Alkitab ataupun mengenai Tuhan. Mungkin orang ini yang memiliki karunia mengajar ini suka mengajar perkara-perkara yang lain. Mungkin dia belum mengajar matematik, mungkin dia belum mengajar geografi, mungkin dia suka mengajar sains. Tapi disebabkan mereka memiliki perasaan untuk mengajar dekat orang lain, dan disebabkan itulah mereka mungkin berada di dalam karunia beroperasi ini. So maybe sami kerja tu boleh mana? Sami kerja kat tu berapa? So they like to teach about cooking. Kalau mereka suka memasak, mungkin mereka suka untuk mengajar resepi-resepi untuk memasak dekat orang lain. So don't when I say about teaching, oh I don't have this. So don't automatically disqualify yourself. Okay, so try to see the characteristic and also the problem and try to take the test in order to find out whether you are having this kind of. Okay, apabila kita sebut mengenai karunia mengajar, jangan terus fikir di otak kita, oh ini bukan saya, oh saya tak suka mengajar. Jangan kita terus mengeluarkan diri kita daripada situasi itu. Marilah kita sama-sama mendengar ciri-ciri orang yang suka mengajar. Mungkin anda berada di dalam kategori ini. Okay, so we go to the characteristic. Ponikal warnanya udah yang berada sila guna disenggol. The characteristic of a person with the gift of teaching. Okay, sekarang marilah kita memasuki bahagian penting di dalam khutbah kita, yaitu ciri-ciri orang yang suka yang memiliki karunia mengajar di dalam hidup mereka. Okay, the first characteristic of a person with the gift of teaching, they spend more time on Bible. Maybe a new believer, so maybe they like to spend time a lot on reading books. Okay, ciri yang pertama orang yang memiliki karunia mengajar adalah mereka suka untuk memberi masa ataupun meluangkan masa mereka untuk membaca ayat firman Tuhan, ataupun jika ada orang yang baru menerima Yesus Kristus, mungkin anda suka membaca perkara-perkara lain yang bukan berkaitan dengan perkara Tuhan. Okay, so kamu dalam solat na, sambil kita pun anda pelajar na, anda pergi ke masjid, lalu anda untuk wasi pangga, so nanti anda untuk ramai selalu berwangga. Berarti pada ibu tu suatu yang mana, ini mata-mata karya yang lalu, anda pelajar na, anda awal pergi. Okay, mereka suka untuk membaca dan mereka suka untuk membaca segala perkara, bukan hanya untuk benda Tuhan, tapi perkara-perkara lain pun mereka suka untuk membaca. Okay, so they love reading all the biblical resources, and the main thing, so when they open Bible, they will not sleep. So okay, so biasa tu untuk wasiin orang ramah pelik orang, nanti akan itu untuk wasiipan, ini version wasiipan, anda version wasiipan, so mungkin mana deh, biasa tu orang nak tu mana. Okay, orang yang suka mengajar ni, mereka suka untuk membaca ayat firman Tuhan, dan mereka akan baca versi-versi yang berbeza. Seperti yang kita tahu, dalam ayat firman Tuhan ada banyak versi-versi yang berbeza. Dia akan baca segala versi dalam ayat firman Tuhan, dan yang paling penting sekali, apabila dia membuka ayat firman Tuhan, dia tidak akan tidur. Okay, so if you feel bored or fall asleep when you are reading Bible, so that means you maybe don't have this Kalau kamu baru je nak buka, baru buka sikit dan rasa mengantuk dah, bermaksud anda perlu tanya diri kamu sama ada anda berada di sini atau tidak. Kemungkinan besar anda tidak berada di dalam karunia ini. Okay, so most of them, they just open the Bible for them to sleep. Because they cannot sleep, they cannot get proper sleep. So we open the Bible, they will fall asleep. Okay. Adik kan kata tu, tunggu mudian kan lah, kalau tuan tuan sih kan boleh tunggu aja. Tapi ini yang dia buat. Di setengah orang ada masalah untuk tidur, jadi sebab oleh itu dia akan buka ayat firman Tuhan untuk mendapatkan rehatnya. So apabila dibuka je lah ayat firman itu, terus dapat tidur yang tenang, tidur yang
tidur yang sempurna buatnya. Okay, so are you falling in this category? So, but that analysis yang belum berlaku. Jadi adakah anda memasuki kategori ini? Okay, so second characteristic. Ciri yang kedua adalah. So they like to do comparison to get overall understanding. So ஒரு வேதத்தை வந்து வாசிக்கிற வேலையில அவங்க எல்லா அந்த காரியத்தை குறித்து இருக்கிற எல்லா காரியத்தையும் வந்து அவங்க வாசிப்பாங்க, கமெண்ட்ரி வாசிப்பாங்க. So வேதத்துல வந்து நிறைய வெர்ஷன் இருக்கு. அந்த வெர்ஷன் எல்லாத்தையும் வந்து வாசித்து அதுல இருந்து வந்து என்ன காரியம் வந்து சொல்லப்படுதுன்னு சொல்லிட்டு பரிசுத்தாவையான உதவி கொண்டு அவங்க வந்து கற்றுக்கொள்வாங்க. So they will do a lot of comparison with various versions, because Bible we have a lot of versions. In English we have thousands of versions. So they were trying to do a lot of research in order to get the overall understanding. Okay, ciri yang kedua orang yang memiliki karunia ini adalah mereka suka untuk membuat perbandingan. Jadi apabila mereka membaca satu ayat firman itu, mungkin satu bab ataupun satu ayat, mereka akan membaca bukan sahaja daripada versi itu tetapi daripada versi-versi yang lain untuk mendapatkan satu gambaran yang besar. Untuk pemahamannya, dia akan membaca daripada segala versi supaya dia memahami perkara itu. Dia akan membaca dan diambil daripada komentari, dia akan ambil daripada ayat firman lain atau versi yang lain untuk mendapatkan pemahaman yang lebih mendalam mengenai ayat itu. Okay, so it's important especially when you are doing a Bible study or you want to teach about Bible, so to get the information verified, because a lot of information are available outside, and some it can be a personal opinion, so it can be something moving you away from the actual reading. So when you பாக்கும்போது அநேக வேதத்துடைய காரியங்கள் வந்து இருக்கு, இன்டர்நெட்ல வந்து பார்க்கும்போது நிறைய இருக்கு, ஆனா வந்து அது வந்து உண்மை இல்லாமல் இருக்கலாம். சோ அவங்க வந்து உண்மையான சத்தியத்திலிருந்து வந்து போய்க்கிறதா இருக்கலாம். அதனால வந்து நம்ம வேதத்தை கற்றுக் கொடுக்கிறவர்களா இருக்கும்போது sangatlah penting, kerana apabila kita membaca ataupun kita ingin mengajarkan ayat firman Tuhan, kita perlulah mendapatkan pengesahan mengenai apa yang kita fahamkan itu sama ada betul ataupun tidak. Sebab sekarang ini informasi berada di mana-mana saja, semuanya berada di hujung jari kita. Jadi apabila kita memiliki informasi yang sebegini, seringkali kita mendapatkan informasi yang tidak betul ataupun yang berdasarkan pendapat sendiri ataupun yang sesat, yang membawakan kita jauh daripada Tuhan. Jadi sangatlah penting untuk kita mendapatkan pengesahan mengenai apa yang kita ingin ajarkan itu. Okay, so earlier we saw on the Bible teaching side. So if you have ability or liking to teach anything else, so you will do a lot of studies, you will read a lot of books. So you go to this website, you go to YouTube. So let's say, earlier I say about cooking. Okay, so if you like cooking, so you will go and listen to this person. So you will go and listen to this person. So you will not satisfy with only one cara of, or one way of cooking ayam masam merah. So you will go and do a lot of research just to get a proper thing. So ayam masam merah samikinana. ஒரு ரெசிபி வந்து பார்க்க மாட்டீங்க, யூடியூப்ல இருக்கிற எல்லா வீடியோ வந்து அலசி ஆராய்ஞ்சு அதுக்கப்புறம் தான் உங்க ரெசிபி நீங்க உருவாக்குங்க. ஓகே, பாக்கி தரி கிட மிலிஹன் முன்னாடி லெபிக் ரோஹானியன் பாக்கி யா புக்கல் ரோஹானியன் போல mereka suka untuk membuat kajian mengenai sesuatu perkara. Macam yang contoh pasal pagi tadi adalah untuk memasak. Bagi orang yang suka memasak, mereka suka untuk mendapatkan informasi daripada orang-orang yang berbeza untuk menciptakan resepi yang mengikut cita rasanya. Mungkin kalau dia nak masak ayam masak merah, dia tak akan berdasarkan daripada satu resepi itu, sebab mungkin resepi itu sedap untuk orang itu tapi bukan sedap untuk kita. Jadi dia akan melihat daripada pelbagai resepi dan cuba untuk melakukan perkara itu, dan selepas dia mendapatkan gambaran yang bagus ataupun mendapatkan resepi yang tepat, baru dia akan gabungkan segala informasi itu untuk diajarkan kepada orang lain. Okay, especially when your gifting is to teach other people. So macam mereka kata berikan warta urai orang na, so anda lupa mana karya yang diri. So you need to know your stuff first before you can teach, because your students or the person you are teaching, they might have a lot of questions. So you cannot like only depend on one material. So 10% of knowledge and they are asking the knowledge of 50%, then I also don't know. So obviously teachers must know more information before you can teach other people. Okay, macam kat sekolah tu pun pak உங்களுக்கு காரியங்கள் தெரியும். ஓகே, terutamanya untuk orang yang suka mengajar, mereka perlulah memiliki ilmu itu dahulu sebelum mengajarkan kepada orang lain.
tak bolehlah kalau kita sendiri tak ada ilmu, kita dapatkan 10% saja ilmu tetapi kita mengajarkan kepada orang kawan kita. Sebab orang zaman sekarang ini, murid-murid zaman sekarang ini lebih pintar daripada orang-orang zaman dahulu. Mereka mungkin memiliki informasi yang lebih daripada kita, dan apabila mereka mula untuk menanyakan banyak soalan yang di luar daripada jangkaan kita, maka di situlah kita akan memiliki, kita akan berada di dalam masalah. Jadi kita perlulah memiliki banyak informasi supaya kita bersedia untuk mengajar dan kita dapat menghadapi segala soalan yang diberikan oleh orang lain. So the third characteristic, sebenarnya so, guna this year, they enjoy doing research. So hanya ini ஆராய்ச்சிகள் வந்து செய்யணும்னா உங்களுக்கு ரொம்ப பிடிக்கும். Yang ciri yang ketiga adalah mereka suka untuk membuat kajian. Tak kisahlah mengenai ayat firman Tuhan atau perkara lain, tapi mereka suka untuk membuat kajian. Okay. So why they want to do research? Because as I said, they want to get the proper fact, they want to find the biblical truth in order to get the overall knowledge of whatever they are teaching. அவங்க கற்றுக்கொடுக்கிற காரியம் வந்து உண்மையான சத்தியத்தை வந்து அவங்க அறிந்து கொள்ளணும், disebabkan mereka inginkan fakta yang sah dan fakta yang yang disahkan oleh orang-orang lain, oleh orang-orang yang lebih berilmu, maka mereka akan membuat kajian untuk memastikan sebelum mereka mengajar segala perkara itu betul dan disahkan, dan mereka akan pastikan perkara itu benar dan bukanlah satu cerita dongeng ataupun bukan satu ciptaan semata-mata. Just to put one ayam masak merah, they will go and watch 14-15 YouTube videos. Jadi hanya untuk memasak ayam masak merah, mereka akan melihat 40 ataupun 50 video daripada YouTube untuk mendapatkan resepi itu. So don't go and look for some video. So ayam masak merah, you don't need to put chicken. So ayam masak merah ni boleh boleh berikan sendiri orang. So ada video itu. Okay, jangan kita pula pergi cari nak masak nak dapatkan resepi ayam masak merah, tetapi dalam video tu dia kata tak perlu masukkan ayam. Jadi apa tujuan kita masak ayam masak merah tapi tak masukkan ayam? Jadi janganlah kita mencarikan video-video yang seperti itu yang menyesatkan kita daripada tujuan kita. Okay, doing a lot of research will be helpful in order to get a overall understanding of things that you want to teach people. மற்றவங்க கற்றுக் கொடுக்கிற காரியங்கள் நம்ம ஆராய்ச்சி செய்த வழியில அநேக காரியங்களை நம்ம அந்த வழியில நம்ம கற்றுக்கொள்ளும். Okay, apabila kita memula untuk membuat kajian ini, maka sangatlah bagus untuk kita mendapatkan pengetahuan dan juga ilmu-ilmu sepanjang proses kita melakukan kajian itu. Okay, so the fourth characteristic of a person with gift of teaching. So, nangkau tu menang this year. Posisinya yang keempat adalah? So, they will refer back to the original language of Hebrew and Greek. Don't disturb. Okay, so அவங்க எப்போதும் வந்து வேதத்தை வந்து கற்றுக்கொடுக்கிற வேலையில அவங்க அந்த வேதம் எழுதப்பட்ட அந்த எபிரியர் மொழி, கிரேக்க மொழியில அவங்க வந்து காரியங்களை போய் பார்க்க ஆரம்பிப்பாங்க. ஓகே, சிறிய கம்பா அதெல்லாம் மிரேக்க அக்கா ரூஜுக் கம்பாலி கம்பாட kepada bahasa yang asal, yaitu bahasa Ibrani dan juga bahasa Greek, di mana dalam ayat firman Tuhan kita ditulis di dalam bahasa Ibrani dan juga Greek, maka dia akan melihat pada bahasa asal untuk mendapatkan penterjemahan yang sesuai. Okay, so we need to know that the Bible was originally, so the Old Testament was written in Hebrew language. So அது பழைய ஏற்பாடான வேதத்தில் இருக்கிறது, அது வந்து எழுதப்பட்ட மொழியானது எபிரியர் மொழி. Jadi dalam perjanjian lama ditulis di dalam bahasa Ibrani, manakala di dalam perjanjian baru ditulis dalam bahasa Greek. Okay, so the New Testament was written in Greek language. So Greek mulila pudhi yerpadu ezhudapattirukku. Okay, so when you are doing research, you need to go back to the original, because today there are a lot of translation. So vedangal vandu aneka bhashaiyilukku moli perkapattirukku. So adanalae நம்ம வந்து எப்போதும் அந்த உண்மையான மொழியில என்ன எழுதப்பட்டிருக்குன்னு சொல்லிட்டு அதோடைய கருப்பொருளையும் நம்ம பெற்றுக்கொள்ள வேண்டும். So we need to get the important keywords or the original translation of the Bible. Jadi kita perlu mendapatkan ayat dasar, kata dasar daripada ayat firman Tuhan untuk kita memahami maksudnya dan untuk kita mendapatkan penterjemahan yang lebih tepat dan teliti. Okay, so if you see in English translation, so there's a publisher called Zondervan. Jadi kalau kita lihat di dalam versi bahasa Inggeris, Alkitab dalam versi bahasa Inggeris, ada seorang penterjemah yang dinamakan sebagai Zondervan. Zondervan. So they publish the Bible.
So வந்து வேதத்தை வந்து அவங்க அச்சடிப்பாங்க. So what they do, they purposely remove certain important words from the Bible and replace it with empty space. அவங்க வந்து வேதத்துல 13 of the important key words of the Bible, so they remove and replace with something else. Okay, jadi geng ataupun kumpulan saudara-saudari apa yang mereka buat? Mereka adalah seorang penterjemah untuk bahasa Inggeris, maka mereka akan mengambil beberapa ayat ataupun beberapa perkataan, kalau tak silap pasal 13 perkataan, mengambil ayat itu dan menggantikan dengan tempat kosong. Dia orang tak akan isikan, tak akan menggantikan perkataan itu dengan perkataan lain, dia akan tinggalkan ayat, tempat yang kosong di beberapa perkataan itu. So when we are reading the Bible, when there was a Bible in that, அந்த வசனத்தை வந்து நம்ம பண்ணி போயிருவோம், அதை படிக்காம அப்படி போயிருவோம். So we will just skip the words without being knowing. Jadi disebabkan mereka meninggalkan ayat itu sebagai kosong, maka kita akan terus skip pembacaan ayat kita ke ayat yang seterusnya disebabkan tiada informasi ataupun tiada penterjemahan di dalam ayat tersebut. So when you are reading a Bible, உங்க வேதத்தை நீங்க வாசிக்கிற வேலையில, so அது வந்து உண்மையா ஒன்று எழுதப்பட்டிருக்கான்னு சொல்லிட்டு நம்ம அதை சில ஆராய்ச்சி பண்ண வேண்டும். That's why we God is asking us not to read the Bible, he asks us to meditate. So வேதத்தை வந்து ஆராய்ச்சி செய்யணும், அதை வந்து தியானிக்கணும்னு சொல்லிட்டு வசனம் சொல்லப்பட்டிருக்கு. அது வாசிக்கிறதுல எந்த ஒரு வல்லமை இருக்காது. Okey, disebabkan itulah apabila kita membaca ayat firman Tuhan, kita perlu pastikan bahawa setiap ayat yang tertulis itu adalah ayat yang sah ataupun yang diterjemahkan dengan betul. Disebabkan oleh ada perkara yang berlaku sebegini, maka kita perlu membuat perbandingan, membuat kajian untuk mendapatkan mendapatkan penterjemahan yang betul dan informasi yang betul daripada ayat firman Tuhan. Okay, so for those who are using English Bible, sahagi lepas berita untuk asyik terangkan, so ada itu murnia itu மொழிபெயர்க்கப்பட்ட ஒரு வெர்ஷன் வந்து என்னன்னா கிங் ஜேம்ஸ் வெர்ஷன். ஓகே, சோ கிங் ஜேம்ஸ் வெர்ஷன், சோ தி ப்ராப்பர்லி ட்ரான்ஸ்லேட்டட் வெர்ஷன் ஆஃப் இங்கிலீஷ் பைபிள் இஸ் கிங் ஜேம்ஸ் வெர்ஷன். சோ ட்ரை டு மினிமைஸ் தி யூசேஜ் ஆஃப் அதர் ட்ரான்ஸ்லேஷன், எஸ்பெஷலி தோஸ் ஃப்ரம் தி ஜோண்டர் 1 பப்ளிகேஷன். Okey, buat orang yang membaca bahasa Inggeris, kami menggalakkan anda untuk menggunakan versi King James Version untuk orang yang membaca dalam bahasa Inggeris, dan elakkanlah menggunakan versi-versi yang lain, terutamanya yang berkaitan yang diterjemahkan oleh kumpulan saudara wani. Okay, so the version that published by them, one of the famous version is New International Version, NIV. Okey, salah satu versi penterjemahan mereka oleh kumpulan saudara-saudara adalah New International Version, iaitu NIV. Okay, so those who are having English Bible, try to see so which Bible you are referring to. So buat orang yang membaca dalam bahasa Inggeris, cuba anda lihat versi manakah yang anda cuba untuk dapatkan informasi, dapatkan ayat firman Tuhan. Okay, so if you can browse through internet, so kalau anda internet dan pakai orang lain dan so there are certain websites so which can give you a proper Hebrew and also Greek translation of Bible. Okay, jika anda pandai untuk menggunakan internet untuk mendapatkan informasi, maka anda boleh melayari beberapa laman sesawang yang membuat penterjemahan berdasarkan daripada bahasa Ibrani dan juga daripada bahasa Greek. Okay, so when you are doing your personal devotion daily in your prayer altar, so when you are getting the keyword, so you will try to go and refer back to the Greek and also the Hebrew languages, so for you to get better understanding. Jadi buat sesiapa yang memiliki waktu untuk pergi ke mezbah untuk berdoa, maka kami galakkan untuk anda untuk menggunakan masa itu untuk membaca ayat firman Tuhan dan membuat kajian seperti ini. Buat kajian seperti ini berdasarkan daripada bahasa Ibrani dan daripada bahasa Greek. So characteristic number 5, ஐந்தாவது குணாதிசயம், so they will have a good communication skill. அவங்க வந்து ஒரு காரியத்தை வந்து கற்றுக் கொடுக்கறதுல அவங்களுக்கு வந்து எப்படி கற்றுக் கொடுக்கணும்னு சொல்லிட்டு அவங்க அறிந்திருப்பாங்க. சோ அவங்க வந்து மற்றவர்களுக்கு அந்த காரியத்தை கற்றுக் கொடுக்க தெரியும் அவங்களுக்கு. Okey, ciri yang kelima adalah orang yang memiliki karunia ini, mereka pandai untuk bersembah. Mereka memiliki skill untuk bersembah dengan satu sama lain. Disebabkan mereka ini perlu mengajar orang lain, maka mereka tahu cara untuk bercakap, cara untuk mengajar orang itu. Okay, so when they explain something, so people will get better understanding of the teaching.
Okey, apabila mereka mengajarkan sesuatu apapun, apabila mereka menceritakan mengenai sesuatu perkara, orang-orang yang mendengarnya perlu mendapatkan satu pengetahuan yang lebih mendalam, perlu mendapatkan pemahaman yang lebih bagus berdasarkan daripada situasi awal mereka. Kalau mereka itu pada oleh orang yang terkenalnya, awak ni boleh anda urkari dengan kecukupan juga juga, urkari dengan kerana jangan kalau anda teriwa anda berdua berdua. Okey, sebabkan mereka memiliki karunia ini, maka apabila mereka mengajarkan sesuatu, apabila mereka menjelaskan sesuatu, orang akan lebih memahami perkara itu. Okey, it's not like they teach, then people get more confused. Orang kacau kerde, ini orang kau mah awam ada kan? Teli mah. Bukannya apabila mereka mengajar, terus orang lain jadi keliru mengenai perkara itu. Sepatutnya orang yang memiliki karunia ini, apabila diajar, orang akan terus faham, bukannya lebih keliru. Yeah, so today you are, when you are teaching someone, so are they getting better understanding or are they getting confused? So more confused. So when we are doing corporate labour, so you get catch up with them. You know, what we are jadi hari ini kita perlu buat refleksi diri, melihat sama ada apabila kita mengajarkan sesuatu, adakah orang yang mendengar itu lebih memahami mengenai perkara yang kita ajar, atau adakah mereka menjadi lebih clear mengenai perkara itu? Atau adakah selepas kita mengajar, kita pula yang lupa mengenai apa yang kita ajar? Okay. So kita perlu lihat balik. So it's very important because when we are teaching other people, actually we indirectly will do a lot of research and we will understand the matter better than previously. So karyathai vandha namma mattavangalukku katchukodukka aarambikkavillai andha karyathai kurithu nammalku innum therivu varum yerkina vandha namma therivu irukkom innum nammalku vandha innum therivu vandu andha karyathai vandha mattavangalukku innum therivai katchukodukka mudiyum adhanaala nammalku dhaan vandha palan nammalukku kadaikkum. Jadi apabila kita mula untuk mengajarkan orang lain, kita akan jadi lebih memahami mengenai perkara itu. Memang kita sudah memahamkan perkara itu, tetapi apabila kita mula untuk mengajarkan kepada orang lain, maka kita akan dapat mendapatkan ilmu yang lebih mendalam apabila kita mengajarkan, dan perkara itu akan memberikan kebaikan kepada diri kita. So you know, if you like to teach people, but you don't know where to start, try to teach other people what you know. Maybe a simple thing. You try to teach them, you will become better in that thing. So, உங்களுக்கு வந்து கற்றுக் கொடுக்க பிடிக்கும்னா ஆனா வந்து உங்களுக்கு எப்படி ஆரம்பிக்கணும் எங்க ஆரம்பிக்கணும் தெரியலன்னா என்ன பண்ணுங்க, உங்களுக்கு தெரிஞ்ச காரியத்தை மற்றவங்களுக்கு வந்து கற்றுக் கொடுக்க ஆரம்பிங்க. அது நீங்க கற்றுக் கொடுக்குற வேலையில உங்களுக்கு வந்து இன்னும் தெளிவு வரும், அதுக்கு உங்களுக்கு தைரியம் வரும், இன்னும் வந்து நீங்க காரியங்களை கற்றுக்கொண்டு மற்றவங்களுக்கு இன்னும் கற்றுக் கொடுக்க ஆரம்பிங்க. Okay, jika anda suka untuk mengajar tetapi anda tidak tahu di mana untuk bermula ataupun mau dengan siapakah yang anda mahu mengajar, jadi suggestion ataupun apa yang pasti cuba untuk sampaikan adalah cuba untuk mengajarkan kepada orang lain perkara yang anda tahu. Mungkin benda itu kecil, mungkin benda itu nampak mudah di mata orang. Cuba untuk mengajarkan benda kecil itu, dan selepas anda membuatkan perkara itu berkali-kali, maka anda akan pandai untuk mengajarkan orang lain. Yeah. So six characteristics. So they like new knowledge. So arah itu guna di siam. Awal benda tu dia cari deh. Awal tu di ciri yang keenam adalah mereka menyukai pengetahuan yang baru. Mereka apabila mereka mendapatkan ilmu atau pengetahuan baru, mereka rasa berseronok dengan perkara itu. Okay, so they don't like these things that people already know. Macam untuk dia kali tu, untuk dia kacau kacau kerja kerja, orang ramai pun memandai. Mereka tidak suka untuk mengajarkan perkara yang orang lain sudah tahu. Mereka suka untuk mengajarkan perkara yang orang lain tidak tahu. Okay, so pribadi mereka rasa mereka macam untuk teriak sekali terkacau. If you have interest to teach something that people don't know, so maybe you have the gift of teaching. Okay, jadi apabila kita melihat enam ciri ini, jadi anda perlu lihat kepada diri anda sama ada anda mungkin mempunyai karunia ini atau tidak. So that are the six characteristics of people with gifts of teaching. So are gunadi seenga interpreter varthe udayavargal so bodhikara varthe udayavargal. Jadi itu adalah enam ciri di mana orang yang memiliki karunia mengajar. Okay, so now we will see some of the problems that these people always will face. Ipatta varam udayavargal ke irukkira sila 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 prachanaigal. Yeah, avanga vandu sandhikkira sila பிரச்சனைகள் குறித்து பார்ப்போம்.
Jadi sekarang ni kita akan melihat masalah orang yang suka mengajar, orang yang memiliki karunia ini mungkin ataupun bahkan hadapi. Okay, so the first problem they always will face. So they can get so excited about teaching and end up they can get over factual. So அவங்களுக்கு வந்து கற்றுக் கொடுக்க ரொம்ப ரொம்ப ஆசையா இருக்கிறதுனால ரொம்ப உற்சாகமாகி ஸோ நிறைய காரியத்தை வந்து கற்றுக் கொடுக்க ஆரம்பிச்சுட்டாங்க. Okey, masalah pertama orang yang memiliki karunia ini adalah mereka disebabkan mereka menyukai pengetahuan yang baru, maka mereka akan mendapatkan segala pengetahuan untuk diri mereka, dan apabila mereka mula untuk mengajar, mereka terlalu menekankan fakta itu dengan lebih banyak. Jadi apabila kita mengajarkan seseorang dengan fakta yang terlebih banyak, orang ini tidak dapat tangkap apa yang kita cuba untuk sampaikan. Okay, so maybe they have a lot of information inside. அவங்களுக்கு நிறைய காரியம் வந்து அறிந்திருக்கலாம், ஆனா அவங்க நம்ம கற்றுக் கொடுக்கிற ஜனங்களுக்கு அவங்களால வந்து நிறைய காரியத்தை வந்து பெற்றுக்கொள்ள முடியாமல் இருக்கலாம். So it will be too much information for the person who are learning to digest. So maybe they will only listen for some time, after some time they cannot take already. Jadi disebabkan orang ini memiliki informasi yang terlalu banyak, jadi apabila mereka mula untuk mengajar, mereka mengajarkan penuh dengan informasi yang membuatkan orang ya yang mendengar itu tidak dapat menerima informasi yang banyak itu, sebab kemampuan mereka hanyalah kurang, dan disebabkan itulah pada permulaannya dia akan dengar dengan kita, dia akan mengikuti kita, tetapi selepas separuh jalan dia akan dia tidak akan mengikuti kita disebabkan oleh informasi yang terlalu banyak disampaikan kepada mereka. Okay, so the research is saying, so the attention span of a normal human being is only 45 minutes. Okay, so ஒரு நபருடைய ஆராய்ச்சி வந்து என்ன சொல்லுதுன்னா, ஒரு நபர் ஒரு காரியத்தை வந்து கருத்தாய் வந்து கேட்க முடிஞ்ச ஒரு நேரம் வந்து 45 நிமிஷம் சொன்னாங்க. அதுக்கப்புறம் வந்து அவங்க மற்றதை யோசிக்க ஆரம்பிச்சிருவாங்க. Okey, Kajian mengatakan seseorang ataupun seseorang untuk memfokuskan kepada sesuatu perkara, jika anda yang berada di hadapan ini mendengar khutbah kami, kajian mengatakan bahawa anda memiliki 45 minit sahaja untuk fokus kepada apa yang kami cuba untuk sampaikan. Okay, so because of the translation, so we made some adjustments. Okay, so pastor made some adjustment. So we try to like minimize, because when we are telling the important stuff, so people already cannot take already. Okay, so முக்கியமான காரியத்தை வந்து கற்றுக் கொடுக்கிறவங்க இல்ல translationனால அது முக்கியமான காரியத்தை கற்றுக் கொடுக்கும்போது ஆளுங்க டைட் ஆயிருக்கும், அதனால வந்து இப்ப வந்து கொஞ்சம் இம்ப்ரூவ்மெண்ட் வந்து பண்ணிக்கிட்டு இருக்கோம். Sebelum ini kita memiliki 3 translasi yang berbeza, maka masa yang diambil juga panjang. Jadi pastor telah melakukan sebuah perubahan di dalam translasi yang membuatkan anda mendapatkan informasi yang cukup dalam masa yang tercepat. Disebabkan 3 translasi, maka apabila kita cuba untuk sampaikan perkara yang penting, anda pun dah mula rasa lemah, mula rasa macam tak berminat untuk mendengar. Jadi sebabkan itu sekarang ini kita ada 2 orang sahaja di hadapan untuk pastikan anda mendapatkan informasi yang tepat. Okay, dan so so every week you only see 1 point or 1 gifting. So we're not covering 2 or 3 gifting. So you get overload and you will burn. So few sides overall. Dan disebabkan itulah kita melihat satu-satu ciri pada setiap ibu supaya anda tidak terlebih muatan sehingga anda meletup disebabkan oleh terlebih informasi. Jadi kita cuba untuk memperlahankan keluaran informasi kami supaya anda dapat menangkap apa yang kami cuba untuk sampaikan. Okay, so if you are facing this kind of problem of getting over excited and delivering too much, so try to make it like short. You try to test and deliver it in a smaller parts. Okay, then the people can digest. So இப்படி பிரச்சனைன்னா, சிறு பாகத்தில் வந்து கற்றுக் கொடுத்து, so அவங்களுக்கு வந்து புதிய வைத்து அவங்க அதை பெற்றுக்கொள்ற வரைக்கும் நம்ம உதவி செய்யலாம். Jika anda memiliki masalah ini, apa cara untuk anda mengatasi adalah kecilkan skop anda. Disebab jika anda rasa banyak sangat informasi yang anda sampaikan, maka kecilkan pengetahuan yang anda miliki itu dan sampaikan secara kecil-kecilan kepada mereka supaya mereka akan dapat pengetahuan itu secara teliti dan jelas. Okay, so the second problem they might face, so they always want things presented in steps. Step 1, step 2, step 3. So whatever things that you want to teach, step 1, step 2, step 3. So point 1, point 2, point 3. So they always want to present it that way. Okay, because they are teachers.
So, அவங்க வந்து போதகர் பாஸ்டர் போதிக்கிற வார்த்தையுடைய இவர்கள் அவங்க வந்து எப்போதும் வந்து ஒரு காரியத்தை வந்து கற்றுக் கொடுக்கிற வழியில சோ முதலாவது குறிப்பு இரண்டாவது குறிப்பு மூணாவது குறிப்பு அப்படியே வந்து பிரிச்சுதான் வந்து அவங்க கற்றுக் கொடுப்பாங்க. மசாலா மிரைக்கா எல்லாம் மிரைக்க சுக்க வந்து menyampaikan sesuatu mengikut urutan. Di mereka ada langkah pertama, langkah kedua, langkah ketiga. Poin pertama, poin kedua, poin ketiga. Mereka tidak suka bercampur aduk. Mereka tidak suka melompat langkah pertama ke langkah ketiga. Mereka suka mengikut teratur untuk menyampaikan sesuatu perkara, untuk mengajarkan sesuatu perkata. Di sebagai itulah mereka dipanggil sebagai seorang guru yang suka mengajar. So they have specific order in doing things. So kalau kita sehingga adalah, awamilah pada sila So, when other people are teaching, they will say, why they are not teaching point one? So, earlier I listened to one sermon. So, what is the point? Is this point one? Is this point two? Why they didn't teach like that? So, they tend to expect things to be in order. For one part, perkara ini menjadi satu masalah buat dia dan juga orang lain adalah apabila mereka tidak mengajar dan apabila orang lain mula untuk mengajar, mereka akan mengharapkan orang yang sedang mengajar mereka itu membuat mengikut caranya, mengikut urutan yang disuka. Jika dia mendengar seorang yang mengajar secara campur aduk, dia akan tanya, kenapa you lompat daripada poin 1 pergi poin 3 lepas tu poin 2 balik? Kenapa tak ikut urutan yang kamu telah sediakan? Mereka akan rasa susah, mereka akan rasa tidak senang dengan diri mereka apabila seorang lain yang cuba mengajar itu tidak mengikut urutan yang sama seperti dia apabila mengajar. Okay, so we know there are 5 offices in the ministry. So ainda alulangal, ainda periya uliyangal. So vedathil vandhu solapadum. Okay, kita tahu ada 5 kumpulan terbesar ataupun 5 kumpulan orang yang berada di dalam kerja Tuhan. Okay, so if you can see the way evangelist teach and the way teacher teach, then it will be totally different. சுவிசேஷகர்கள் அவங்க ஒரு காரியத்தை கற்றுக் கொடுக்கிறதும் Okey, apabila kita melihat seorang guru ataupun seorang guru dan juga seorang yang menyampaikan berita dan seorang penginjil, mereka mempunyai cara mengajar yang berbeza. Okey, so pada kali ini kita melihat orang yang kita berbual over point yang kita berbual. So teacher will teach point by point, but the evangelist what they will do, they will just tell a super story, they will just jump here, they will like tell experience, they will share things, but they manage to convey certain things. Okay, seorang guru suka mengajarkan mengikut langkah yang telah mereka sediakan. Mereka tidak suka untuk melompat ke sana dan ke sini. Tetapi seorang penginjil, mereka akan menceritakan sebuah cerita dan mereka akan lompat ke mana sahaja yang mereka nak mengikut kepada mood, mengikut kepada mood atau mengikut kepada apa yang Roh Kudus mengatakan kepadanya tanpa mengikut satu tuntutan yang tepat. But if we can see, both will achieve their goal. So both will achieve their audience and they will convey things that God want them to convey. Tetapi mereka dua akan mencapai impian atau mencapai apa yang mereka cuba untuk dapatkan. Kerana Roh Kudus bersama dengan mereka, jadi seorang mengikut tata tertib yang sangat tegas dan seorang lagi tidak mengikut tata tertib yang tegas, tetapi mereka berdua mendapatkan apa yang mereka inginkan daripada khutbah mereka. Okay, so evangelists usually they will be focusing on the new believers, so or they can even teach the mature believers, but their way of presentation will be totally different from the teachers. Okey, seorang penginjil, mereka selalunya suka untuk memberikan khutbah kepada orang-orang yang baru sahaja menerima Yesus Kristus ataupun mereka akan menyampaikan khutbah mereka kepada orang yang sudah menerima Yesus Kristus pada jangka waktu yang sudah lama, tetapi cara mereka sangatlah berbeza daripada seorang guru. Okey, so we need to, if you are having the gift of teaching, we will put together நம்ம யாருக்கு வந்து கற்றுக் கொடுக்குறோம் அதை வந்து நம்ம பார்த்து அதுக்கு அதுக்கு ஏற்ற மாதிரி
சில காரியங்களை நம்ம மாற்ற முடியும். So it depends on our audience, so we can make some adjustment to the way we teach. Jadi berdasarkan kepada jemaah di tempat kita, maka kita boleh membuat sedikit perubahan untuk memastikan segala jemaah memahami apa yang kita cuba untuk sampaikan. Okay, so at times, the third problem. Masalah ketiga. So at times, because they are having certain structure and they want certain things to be presented in a certain way, so they can become very rigid with certain ways. So ஒரு காரியத்தை ஒரு முறையோட எப்படியாவது வந்து கற்றுக் கொடுக்கணும்னு சொல்லிட்டு அவங்க விரும்புறதுனால அவங்க கற்றுக் கொடுக்கிற ஒரு காரியம் வந்து எப்போதும் வந்து ஸ்டாண்டர்டாவே இருக்கும், எப்போதும் ஒரே மாதிரி இருக்கும். Disebabkan mereka memiliki peraturan yang ketat, mereka memiliki cara atur yang sangat sistematik, maka mereka akan mengharapkan perkara-perkara lain juga memiliki sistem yang sebegitu, iaitu sistem yang sangat ketat yang memiliki aturan langkah pertama, langkah kedua dan langkah yang ketiga. Yeah, so it depends on the person that we are teaching, the group that we are teaching. So we need to make some adjustment to the way we are presenting things at times. Jadi kadang-kadang kita perlu melihat kepada jemaah yang kita cuba untuk mengajar, dan kita perlu buat sedikit perubahan berdasarkan kepada jemaah yang kita cuba untuk berkongsikan masalah, berkongsikan informasi. So at times when we are dealing with children, so we need to have a certain way of presenting things, maybe in a graphical form, so that they can perceive. We cannot give them point by point. Okey, kalau kita cuba untuk mengajar seorang kanak-kanak, kita tidak boleh terus mengajarkan mereka dengan poin yang poin 1, poin 2, poin 3. Mungkin kita perlu mengajarkan mereka dengan bentuk gambar raja, dengan perkara-perkara yang menarik minat mereka. Okey, so when you are teaching the youth, walaupun mereka kacau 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 kacau. So we might have a different approach. Dan apabila kita mengajarkan muda-mudi, kita mesti menggunakan cara yang berbeza untuk mendapatkan perhatian mereka dan untuk memastikan mereka mendapatkan informasi itu. Okay, so at times teachers can be a bit rigid with the way they are presenting. So அவங்க வந்து கற்றுக் கொடுக்கிற முறையில அவங்க எப்போதும் வந்து உறுதியா இருப்பாங்க. மாறுறதுக்கு அவங்களுக்கு எப்போதும் வந்து கொஞ்சம் கஷ்டப்படுவாங்க. Okey, dan disebabkan mereka mempunyai, dan disebabkan orang yang memiliki karunia mengajar ini terlalu teratur dan terlalu memiliki peraturan mereka yang tersendiri, mereka boleh menjadi terlalu tegas dan terlalu ketat dengan peraturannya. Okay, so the fourth problem, so they can tend to get sidetracked. Okey, dan masalah yang keempat adalah mereka ada kalanya mereka boleh terkeluar daripada landasan mereka. Mungkin mereka sedang mengajarkan mengenai sesuatu, tiba-tiba mereka terkeluar daripada landasan mereka. So because they have a lot of information. So when people ask questions, so they tend to explain certain things and they will be a bit rushing to finish up after some time. Okay. அவங்க வந்து அதிக காரியங்கள் அவங்க அறிந்திருக்கிறதுனால திடீர்னு பார்த்தா ஒரு ஆள் வந்து கேள்வி கேட்டாங்கன்னா அந்த கேள்வி அவங்க பதில் சொல்ற வேலையில அவங்க வைத்திருக்கிற பாடத்தை வந்து அவங்க முடிக்க முடியாம போயிடும். அதனால வந்து நேரத்தை வந்து அவங்க டாக்கிங் போவாங்க கடைசியில. ஓகே, டிஸ்பாக்கன் mereka ini memiliki banyak informasi dalam otak mereka. Mereka akan mula untuk memberikan khutbah, dan apabila seseorang di luar sana cuba untuk menanyakan soalan yang di luar daripada ajarannya, maka dia akan cuba untuk menjawab segala soalan yang diberikan kepadanya, yang membuatkannya dia terlalu fokus untuk menjawabkan soalan orang lain dan mengejarkan masa untuk menghabiskan khutbahnya. Okay. So last week we have seen the gift of serving. Pornhub lah, then apa part of? பணிவிடை செய்கிற வாரத்தை குறித்து கிட்ட மிகார் மங்கனாயி கருணியா மலையணி. சோ அவங்க வந்து எப்படின்னா, ஒரு ஒரு காரியம் வந்து நடுவில் வந்துச்சுன்னா அந்த காரியத்தை வந்து செஞ்சு நான் இப்படி செய்யறேன் இப்படி செய்யறேன். சோ அவங்களுடைய கேரக்டர் வந்து அதுமே இருக்கும். சோ the person with gift of serving, so if the work come, they immediately want to attend to it. So that is their characteristics. Okey, untuk orang yang melayani, contoh tiba-tiba ada pekerja datang untuknya, dia terus akan melakukan pekerjaan itu dan melupakan pekerjaan yang dia sedang buat pada awalnya. So itulah perangai ataupun ciri-ciri orang yang melayani. So in gift of teaching, so they have the similar kind of problem. So they like people to ask question, and when people are asking question,
they tend to explain more. Sama juga untuk orang yang memiliki karunia mengajar, apabila orang mereka suka untuk orang menanyakan soalan kepada mereka, dan apabila orang menanyakan soalan, dia akan cuba untuk menjawab segala soalan yang datang kepadanya dan melupakan fokus utama yang dicuba untuk sampaikan. Okay, so they tend to explain. Let's say they are point at point 1, point 2, point 3. So they maybe spend more time in point 1 and they already spend like 30 minutes. Let's say one hour of a sermon. So 30 minutes on point 1. So they need to rush to cover point 2 and point 3 within the other 30 minutes. So the others cannot get more information about point 2 and point 3. Okay, contoh kalau khutbah itu adalah untuk 1 jam, biasanya orang yang suka mengajar ini, dia akan mengambil masa, contohlah dia ambil masa untuk sampaikan informasi ataupun poin pertama untuk 30 minit yang pertama. Jadi disebabkan dia telah menghabiskan banyak waktu untuk poin yang pertama, dia akan kejar waktu untuk menghabiskan poin yang kedua dan poin yang ketiga, yang membuatkan orang mendapatkan informasi yang kurang mengenai poin kedua dan juga poin ketiga. Okay, so they have a lot of knowledge. So the final problem that they might face, they have too much knowledge. They know a lot of things. Dan masalah kelima mereka adalah mereka memiliki ilmu yang terlalu banyak di dalam otak mereka. So what the teacher is teaching and the student can handle are two different levels. So then they will have problems. அந்த காரியத்தை வந்து கற்றுக் கொடுக்கிற அந்த போடிக்கிற வாரத்தை உடையவங்க அவங்க கற்றுக் கொடுப்பாங்க. ஆனா வந்து அந்த ஸ்டூடெண்ட் அந்த கற்றுக்கொள்கிற அந்த மாணவன் அந்த காரியத்தை வந்து ஏற்றுக்கொள்ள முடியுதுன்னா அவங்களுக்கு வந்து பிரச்சனை வர்றதுக்கு வாய்ப்பு. Okay, disebabkan orang yang sebegini memiliki banyak informasi dan mula untuk mengajarkan kepada anak muridnya, kebiasaannya anak muridnya tidak dapat untuk menangkapkan informasinya dan tidak dapat untuk melakukan apa yang dicuba untuk ajar dalam cara yang susah. Dan disebabkan itulah, seorang guru dan seorang murid akan memiliki satu masalah disebabkan oleh informasi yang keterlaluan berada di dalam pemikiran mereka. So, they will put a lot of effort to teach, and when the student not following, they can get the angry. So they started to say, like say, put in a strong word. Okay, disebabkan seorang guru ini meletakkan tenaga yang terlalu banyak untuk mengajarkan anak murid, dan apabila anak murid tidak dapat menangkap dan tidak mengikuti pengajaran mereka, maka guru ini atau orang yang memiliki karunia ini akan mula untuk rasa marah dan mula untuk melenting kepada anak muridnya. Okay, so but we know even in the school we can see teachers. So when they are teaching something and the next week they come and ask the same thing you are not doing, then surely they will score. So then it will enter into your brain. So that you will put into practice. So whatever correction, so we can see there are five problems that we mentioned here, but nothing is very serious. So everything over time they will learn along the way. So ஐந்து பிரச்சனைகளை குறித்து நம்ம வந்து பார்த்தோம். ஆனா எந்த ஒரு பிரச்சனையும் வந்து ஒரு பெரிய பிரச்சனை இல்லை. ஸோ நேரம் வந்து போக போக அவங்க காலம் வந்து போட்டு போக Samalah seperti seorang cikgu di sekolah. Kalau cikgu seorang guru itu mengajarkan sesuatu kepada kita dan pada minggu seterusnya ditanyakan soalan yang sama dan kita tidak dapat untuk jawab kepada mereka, pastinya mereka akan marah. Kenapa mereka marah? Adalah bertujuan untuk memastikan kita mengingati perkara itu di dalam pemikiran kita, untuk memastikan kita kita dapat memahami dan mengetahui mengenai perkara itu. Jadi kita telah melihat 5 masalah yang mungkin dihadapi oleh orang yang memiliki karunia mengajar, dan semua masalah ini bukanlah masalah yang serius, dan mereka akan membetulkan diri mereka sepanjang perjalanan mereka di beroperasi di dalam karunia mengajar. So don't get angry with your teacher. Tomorrow morning, orang itu pergi ke warung terbudaya mengemar, nanti kau berdaya, kau berdaya esrak. Jadi janganlah anda marah guru anda, orang yang mengajarkan anda, kerana mereka marah bukan kerana mereka membenci anda, tetapi disebabkan mereka kisah kepada anda dan sebab itulah mereka memarahi anda. Okay, so we see some people in the Bible that serve this gift. In the Polikara Varathai, Udaya Sila Nabargal, Velathra Udavangale, Okay, baik, jadi beberapa orang yang memiliki
karunia ini di dalam diri mereka. Okay, ini adalah ayat firman Tuhan. Okay, the first person is Gamaliel. Orang pertama adalah Gamaliel. Okay, so we can see he's a respected Pharisee and teacher to Apostle Paul. So, jadi Gamaliel ini adalah seorang Pharisee dan juga seorang guru kepada Paulus. Kepada Paulus. Okay, Gamaliel itu nama pakar mereka. Awalnya tu dia madikuriya, ஒரு பரிசேயராய் இருந்தார் அந்த காலத்துல. So, அவர்தான் அப்போஸ்தல பவுலுடைய டீச்சர். Okay, so we can see in a lot of situations, not many things are mentioned about Galileo. So anige thaanigal or Galileo patti vandu poda padla ana vandu poda patta oru sambhavathil vandu paathra veriyala. So in the situation they mentioned about Gamaliel. So he had wisdom in judgment and teaching. Okay, so avanukku vandu kita banyak ayat firman Tuhan yang menulis mengenai Gamaliel ini, tetapi di sini kita melihat bahwa dia adalah seorang guru kepada Paulus dan dia memiliki banyak pengetahuan di dalam ayat firman Tuhan untuk mengajarkan kepada Paulus. Okay, so that's the situation happened where Apostle Paul and the apostles, so they were teaching about the teaching of Jesus, and the Pharisees are being challenged. So the Pharisees ada situasi di mana apabila Paulus dan juga orang-orang lain mula untuk mengajarkan perkara yang Yesus Kristus mengajar, dan di situ orang Pharisee ini rasa tercabar dengan ilmu yang mereka ada. Okay, so Pharisees, if you see, so they are actually religious political leaders at that time. So அந்த காலத்துல இருந்த பரிசேயர்கள், so அவங்க அந்த காலத்துல இருந்த மத அரசியல்வாதிகள். Okay, so இன்னைக்கு வெறுக்கல பாசினரி. Okay, so அவங்க மதமும் இருக்கும் அரசியலும் இருக்கும். Okay, bagi mereka, mereka boleh disamakan dengan parti PAS, di mana mereka mereka mempunyai memberi keutamaan kepada agama dan juga kepada pengetahuan. Okay, so the Pharisees are like that, and when these apostles are challenging whatever they are doing, so they get challenged. Okay, disebabkan mereka ini Paulus dan juga orang-orangnya mula untuk mencabar pengetahuan orang Farisi ini, maka orang Farisi ini rasa tercabar dengan cabaran Paulus dan kumpulannya. So but we can see Gamaliel among the Pharisees, so he give a very wisdom solution for whatever problem happened. So he say, so if whatever things that Paul is teaching and the apostles are teaching are wrong, so God will punish them, and after some time, so things will not work out. But if it is from God, then if we are against them, we are against God ourselves. So avaru sonna oru kaari vandha naan avaru janavar oru kaari andha parisevulukku gamaliel sonnade. So the apostle paulo matra apostle ellam vandha katchu kodukra kaariyangal thavara irundhuchuna kaala pokkula avungala vandha andha kaariyatha vandha eduthu solla mudiyadhu ana அவங்க கற்றுக் கொடுக்கறது தேவனிடத்திலிருந்து வந்து இருந்துச்சுன்னா, சோ நம்ம அவங்களுக்கு எதிர்க்கிற வழியில தேவனையும் எதிர்க்கவே சொன்னோடனே எல்லா பரிசீலனும் அமைதியாயிட்டாங்க. Disebabkan Gamaliel ini dia memberikan satu penjelasan yang sangat mudah, di mana setiap perkara yang mereka buat itu, kalau perkara itu bukanlah daripada Tuhan, maka Tuhan akan memberikan hukuman kepada orang yang tidak mengikuti. Tetapi jika perkara itu adalah daripada Tuhan dan sah mengikut cara Tuhan, maka Tuhan akan tidak akan menghukumi orang-orang yang menyampaikan perkara itu. Jadi disebabkan oleh solusi Gamaliel ini lah yang yang menghentikan perbalahan ataupun rasa tercabar antara golongan Farisi dan juga golongan Paulus. So that's why the teachers are very important. Karena Dewan Kali Tepuri Seritu Mulikin Umar Dari Tirkanamu Adhan Apriya Yang Dari Tepuri Kudurwa. So they are very important because so they know how
God can solve things according to the word of God, and they can bring solution to the problem. Okay, sebab itulah sangat penting seorang seorang yang memiliki karunia mengajar ini, kerana mereka dapat menyelesaikan masalah. Mereka tahu cara bagaimana Tuhan menyelesaikan masalah berdasarkan ayat firman Tuhan. Maka mereka ini akan menggunakan ayat firman Tuhan untuk menyelesaikan segala masalah antara orang-orang orang-orang di hadapan mereka. Okay, the second person. Orang yang kedua adalah Ezra. Ezra. Okay, so family Ezra. Okay, so we can say he is a scribe. Awal rende ura Sadduceer ayat anda. Dia adalah seorang Ahli Taurat. Ahli Taurat. So what a scribe will do, they are like writers. Yeah, the காலத்துல வந்து நம்ம பார்க்க வேண்டியது அவங்க வந்து எல்லாத்தையும் வந்து ஒரு ஆல் இதுல வந்து எழுதுவாங்க. So the people. Okay, so they are the writers during the time. Okay, mereka orang ahli Taurat ini adalah orang yang menulis, yang suka menulis, yang menuliskan di atas kertas ataupun di tempat-tempat lain. Okay, so they thought, we can see in Ezra chapter 7, so Ezra 7th அதிகாரத்துல நம்ம பார்க்க முடியும். So we can see how Ezra taught the Torah, so the law of Moses, in a simpler way for people to understand. So அந்த காலத்துல எஸ்ரா 7th அதிகாரத்துல வந்து நம்ம பார்க்க முடியும், 7th அதிகாரம் 6th வசனத்துல. So இப்படியா வந்து எஸ்ரா அந்த மோசியோடைய பிரமாணத்தை அந்த காலத்துல வந்து அவங்க வந்து என்ன சொல்லுவாங்க, தோரான்னு சொல்லுவாங்க. ஸோ அது வந்து எப்படியா வந்து ஜனங்கள் வந்து புரிந்து கொள்கிற மாதிரி அவங்க வந்து கற்றுக்கொடுத்தான்னு சொல்லிட்டு பார்க்க. Di dalam Ezra 4:7 di sini dinyatakan bahwa Ezra mengajarkan Torah, iaitu adalah ajaran Nabi Musa, ajaran Nabi Musa dan peraturan-peraturannya. Di sini kita boleh lihat bahwa Ezra ini mengajarkan Torah dalam bahasa, dalam cara yang mudah supaya orang lain mudah untuk memahami apa yang dicuba untuk sampaikan. Okay, so law of Moses is actually Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Okay, so மோசியுடைய பிரமாணம் வந்து, மோசி எழுந்த பிரமாணம் வந்து என்னன்னா, ஆதியாகமம், எத்தனாகமம், லேவியராகமம், எண்ணாகமம், உபாகமம். ஓகே, அஜரன் மூசா அதெல்லாம் yang seperti yang kita tahu adalah Kejadian, Keluaran, Bilangan dan juga Ulangan. The first five book of Okay, lima buku pertama di dalam ayat firman Tuhan. Okay, so he is well versed in that, and he thought. So even when we are studying the first five book, so we also have a great like confusion. We try to understand, but of course Holy Spirit teaching us. But during that time, so they don't have the gift of Holy Spirit to guide them. Okay, so they need to have this kind of teachers to teach them in a simpler way. Okey, sama seperti kita, apabila kita membaca Kejadian, Keluaran, lima bilangan dan juga Ulangan ini, apabila kita membaca ayat lima buku ini, kita pasti akan berada di dalam situasi yang sangat keliru untuk memahami apa yang cuba disampaikan. Tapi kita sangatlah beruntung kerana kita memiliki Roh Kudus untuk menjelaskan kepada kita. Tapi pada waktu dulu, pada waktu Ezra, mereka tidak memiliki kelebihan Roh Kudus di dalam diri mereka. Jadi keberadaan Ezra di sana sangatlah membantu untuk memahamkan orang-orang di situ mengenai cara ataupun peraturan ataupun ajaran Musa. Okay, so the third person that we can see in Bible, orang ketiga adalah Luke. Lukas. Okay, so Lukas. So we know. So earlier I have told you all. So you not necessarily be a teacher to have the gift of teaching. So you even can be working in other profession. So நீங்க வந்து ஒரு போதிக்கிற ஒரு ஆசிரியரா இருந்துதான் உங்களுக்கு இந்த வரம் இருக்கும்னு சொல்லிட்டு இல்ல, நீங்க இந்த வேலைப்பாடு வேணா நீங்க செய்யலாம். Okay, sama macam Pastor cakap tadi, seorang yang memiliki karunia mengajar ini tidak semestinya adalah seorang guru. Mungkin dia boleh memiliki pekerjaan yang lain untuk memiliki karunia mengajar ini dalam diri mereka. Okay, so who can guess what is the profession of Luke? Jadi siapa boleh tahu apa dia vele vandha enna ninga nice? Siapa boleh tahu apakah pekerjaan Lukas di dalam ayat firman Tuhan? Doktor. Sorry. Pang cukup mas. Okay, so Luke is actually a doctor in profession. Yeah, Lukas adalah seorang doktor menurut daripada pekerjaan asalnya. Ah, orang itu mertua lah itu dah. Jadi betul tekan anda tadi, dia seorang doktor. Okay, and he is a very detailed author of Book of Luke and also Book of Acts.
dan dia adalah seorang penulis yang sangat teliti yang menuliskan buku Lukas dan juga buku Kisah Para Rasul. Okay, so apa yang Luka betul betul tahu, apa sahaja ada pergi betul betul yang anda ever kandungan. So why I am telling that he is a very excellent teacher because even though by profession he is a doctor, so orang itu mertua orang yang nak kuda, so orang itu yang mana ada kari ingat terima yang anda ada நான் புத்தகத்தை வந்து வாசித்து பார்க்க வேண்டிய இல்லை அவரோட புத்தகத்துல வந்து அநேக காரியங்கள் அவர் வந்து கூடுதலா இருந்திருக்கார். Okay, kenapa saya kata Lukas ini adalah seorang guru yang sangat baik kerana apabila kita membaca empat buku yang pertama, Matius, Lukas, Yohanes dan juga Markus, jadi apabila kita membaca empat buku ini, buku Lukas lah yang paling teliti yang apabila kita membuat perbandingan, buku itu memiliki informasi yang lebih berbanding daripada tiga buku yang lain. Okay, so since he was a doctor, although Marutho Randanala, so all the miracles of Jesus related to healing and also related to the physical healing, so he will write in a very detailed manner. So although Marutho Randanala, so Yesu Christu udaiya ovvoru arpudangal sarira sugathai kurithu irukkira arpudangal ellame vandu avaru minimum theriva irundirukku. Okay, disebabkan dia adalah seorang doktor. Jadi segala mukjizat yang Yesus lakukan yang berkaitan dengan kesembuhan secara fizikal, dia akan tulis dengan lebih mendalam mengenai perkara itu. Okay, so that's why I'm saying is even though by profession he's a doctor, he's an excellent teacher. Sebab tu saya berkata, walaupun dia adalah seorang doktor mengikut pekerjaannya, tetapi dia adalah seorang guru yang sangat hebat. Okay, so today you can be in any profession. Ini indah ada orang masih ilah. Anak anda untuk deposit kita walau anda untuk pelan kerjanya china. Sedihnya kata yang anda boleh pakai pada tujuan juga. But even though you are having different professions in your real life, so if you have the gift of teaching, so God want to use. Okay, jadi disebabkan itulah pastor berkatakan tadi, tak kisahlah kerja apapun yang kita berada, tetapi jika karunia ini berada di dalam kita, maka tidak kisah apakah pekerjaan yang kita sedang lakukan, tetapi Tuhan pasti akan menggunakan kita untuk kerajaannya. Okay, so before we go to the test. Okay, sebelum kita pergi ke ujian yang kita sedang menunggu dari tadi. Okay, so how many of you think you have the gift of teaching? Okay, berapa orang yang rasa-rasa anda memiliki karunia mengajar ini? So, at least 10%, 10%, 5%, 10%, 10%, 10%, 10%, 10%, 10%, 10%, yeah, or if you have a piece of paper, you just write out. Okay, what you need to write out? You need to write out number 1 to 10. Okay, depending on the question that I give. From the point that I give you in Pragara, or if you have a question, if it's related to you, you put 10. If it's not related to you, you put 1. Or any number in between. So depending on your rating above, whether you have or not. Okay, buat orang yang tidak datang pada minggu lepas, jadi ambillah sekeping kertas ataupun ambillah phone anda dan buka dalam kalkulator. Apabila kita membacakan satu-satu soalan, jadi jika soalan itu sangatlah berkait dengan diri anda, anda boleh letak 10. Sama macam anda buat isi borang untuk review sesuatu perkara. Kalau perkara itu sangatlah berkaitan dengan anda, letak 10, letak 5, letak 2, sama seperti itu. Jadi kalau perkara itu sangatlah berkait dengan anda, letak 10. Kalau sangatlah tidak berkaitan dengan anda, letak 1. Kalau berada di tengah-tengah, letak 5 ataupun seangkatan dengannya. Jadi setiap soalan, ada 10 soalan, setiap soalan yang kami bagi, kamu sendiri uji diri kamu sama ada perkara itu ada ataupun tidak di dalam diri anda. Okay, so first question. Okay, soalan yang pertama. Do you find joy and fulfillment in spending time reading and studying a book without getting bored or tired? So உட்கார்ந்துட்டு வந்து நீங்க வாசிக்கிற வழிய புத்தகத்தை வாசிக்கிற வழியில சோ நீங்க வந்து போர் அடிச்சிருக்காங்க உங்களுக்கு, அதெல்லாம் உங்களுக்கு தூக்கம் வராது. புத்தகத்தை படிக்கணும் படிக்கணும்னு சொல்லிட்டு 2 hour 3 hour கூட அவங்களால படிக்க முடியும். நீ சொல்ல பிரதமர் அதுல அந்த ரசம் கம்பீரா சுகச்சித்தா தான் ரசம் penuh apabila anda mula untuk membaca, apabila anda meluangkan masa untuk membaca sesuatu perkara. Dan
tak kisah perkara itu boleh menjadi perkara yang di bukanlah Alkitab ataupun perkara yang berkaitan dengan Alkitab, tapi anda rasa dengan sangat gembira, anda rasa sangat tenang apabila membaca perkara itu tanpa merasakan penat ataupun bosan. Jadi kalau anda tak rasa bosan, tak rasa penat apabila membacakan sesuatu perkara ataupun apabila membacakan ayat firman Tuhan, maka anda boleh letak 10. Kalau tidak, boleh letak 1. Okay, so second question. You sometimes overwhelm your audience with too much information, overshadowing the main point of your teaching. So, அதே நேரத்துல நீங்க வந்து ஒரு காரியம் கொடுத்தவங்களுக்கு வந்து நீங்க கற்றுக் கொடுக்கிற வேலை இல்ல, ரொம்ப காரியம் வந்து கற்றுக் கொடுத்துருவீங்க. சோ நீங்க கற்றுக் கொடுக்க வேண்டிய காரியத்தை நீங்க மறந்துடுவீங்க. Di soalan yang kedua adalah, disebabkan anda memiliki informasi yang terlalu banyak, anda selalu berkongsi informasi yang banyak itu kepada orang lain, yang membuatkan mereka keliru dengan apa yang anda cuba untuk sampaikan. Ataupun keliru dengan apa yang anda cuba untuk sampaikan kepada mereka. Satu sampai sepuluh. Okay, soalan nombor 3. So you have great interest at comparing different passages or resources to gain a comprehensive understanding about something. Okay, நீங்க உங்களுக்கு வந்து அநேக ஒரு புத்தகத்தையும் வாசிக்க மாட்டீங்க. சோ நான் அநேக காரியங்கள் யூடியூப்ல வாசிப்பீங்க, இன்டர்நெட்ல போய் பார்ப்பீங்க, புக் பார்ப்பீங்க, மற்ற புக் எல்லாத்தையும் வந்து பார்த்து ஒரு காரியத்தை வந்து நீங்க கற்றுக்கொள்ளணும்னு சொல்லிட்டு நீங்க விரும்புவீங்க. Soalan yang ketiga adalah, anda apabila anda mengetahui sesuatu perkara, anda akan mendapatkan informasi daripada tempat-tempat yang berbeza untuk mengesahkan pemahaman anda, untuk mengesahkan ilmu yang anda ada itu, dan untuk mendapatkan ilmu yang lebih banyak mengenai perkara yang anda tengah kaji itu. Tak kisahlah daripada internet ke, daripada buku ke, surat khabar ke, tapi daripada sumber informasi yang berbeza yang berkaitan mengenai perkara yang anda sedang kaji. It's okay. If you have, then you can put your rating. Kalau ada, boleh letak rating anda sendiri. Okay, so number 4. Soalan yang keempat. Okay, so you prefer others to present information in a step-by-step manner. Sometimes you have your own way, you expect others to do the same. Okay, அதுக்கு நேரத்தில் ஸோ நீங்கள் மற்றவங்க வந்து நீங்கள் கற்றுக் கொடுக்குற மாரி உங்களுக்கு உங்களுக்கு இருக்கிற அந்த வழி மாரி அவங்களும் வந்து ஒன்று ரெண்டு மூணுன்னு சொல்லிட்டு கற்றுக் கொடுக்குறோம்னு சொல்லிட்டு நீங்கள் எதிர்பார்ப்பீங்க. ஸோ அதிக நேரத்தில் உங்களோட வழியை வந்து நீங்கள் மாற்ற மாட்டீங்க, நீங்கள் கற்றுக் கொடுக்குற வழி. ஸோ அதான் அந்த சுக berkongsikan sesuatu informasi itu mengikut aturan. Bermaksud kalau anda nak sampaikan sesuatu perkara, ikut peraturan, ikut langkah pertama, langkah kedua, langkah ketiga. Dan jika orang lain cuba untuk mengajarkan kepada anda tetapi tidak mengikut aturan yang anda selalu guna untuk mengajar orang lain, anda akan rasa gelisah, rasa tidak senang hati. Dan anda sentiasa akan memegang kepada peraturan yang anda telah tetapkan dalam diri anda. Kalau A, A, kalau B, B, kalau C, C. Dan perlu mengikut peraturan itu, perlu mengikut aturan itu. So number 5, so you enjoy conducting research to gather facts and uncover deeper insight into whatever you are doing. நீங்க எப்போதும் அநேக ஆராய்ச்சிகள் வந்து செஞ்சு புதிய புதிய காரியங்களை வந்து நீங்க கற்றுக்கொள்ளக்கூடிய ஒரு ஏன் தெரியுமா, அதெல்லாம் அந்த சுக்கம் உத்தரவு விளக்கம் kajian, suka untuk lakukan kajian untuk mengumpulkan fakta, dan anda akan cuba untuk mendapatkan fakta-fakta yang tidak pernah terfikir, yang tidak pernah tertimbul di dalam pemikiran orang lain, sehingga kan perkara itu hanyalah baru untuk anda tetapi tidak diketahui oleh orang lain. So it can be not about a scripture, it can be even about ayam asam merah. Benda itu bukan mengenai Alkitab, mungkin mengenai resepi ayam masak merah. Kalau tambah santan, lebih sedap. Atau kalau tambah garam, lagi dah sedap. Contoh, tambah ayam. Kalau tambah ayam, lagi banyak air lah, tak tahulah. Saya tak masak. So it can be anything related to. So ia boleh jadi apa-apa pun yang berkaitan mengenai kamu yang mengajar. Okay, so number 6. Yang keenam. So you're prone to be overly rigid in your approach of teaching, preferring structure
an organization above flexibility of approach. Okay, so நீங்க எப்போதும் ஒரு காரியத்தை வந்து கட்டுப்படுத்துற வழியில இப்படிதான் வந்து செய்யணும்னு சொல்லிட்டு நீங்க அந்த வழி வந்து மாட்டாம இருக்கீங்களா? அப்படி இருந்தீங்கன்னா நீங்க வந்து மாறப்போடு. Disebab anda terlalu ketat dengan peraturan anda untuk mengajarkan mengikut turutan dan cara, jadi disebabkan itu cara anda mengajar pun tidak berubah jadi sebegitu dan anda tidak fleksibel dengan cara anda mengajar. Anda kalau tak ikut turutan tu memang tak boleh, memang kena ikut juga turutan tu dan takkan berubah sampai bila-bila. Kalau anda berada dalam situasi itu, berilah rating kepada diri anda. So you teach to children the same way. So youths the same way, adults the same way, older people also the same way. Everything was a standard. Dan selalunya orang yang sebegini dia akan ajar kanak-kanak pun dengan cara yang sama, ajar muda-mudi pun dengan orang sama, dengan cara sama, ajar orang dewasa pun dengan cara yang sama dan ajar orang tua pun dengan cara yang sama. Mereka memiliki satu standard yang sama untuk setiap orang. Tanpa mengisahkan emosi dan kemampuan mereka untuk memahami sesuatu perkara. Okay, so number 7. Yang ketujuh. So you like referencing to the original source of something. So if scripture, Hebrew and Greek language, to understand the deeper originality or the roots of something. Okay, so நீங்க எப்போதும் வந்து ஒரு காரியத்தை வந்து கற்றுக்கொள்கிற வழியில் அது எங்கேருந்து ஆரம்பிச்சுச்சோ அந்த காரியத்தை போயிட்டு நீங்க படிக்க ஆரம்பிப்பீங்க. இப்போ வேதம் சம்பந்தப்பட்டதுன்னா yang ketujuh adalah mereka suka untuk merujuk kepada perkara yang asal. Jika mereka ini ahli yang suka mengajar di gereja, mereka akan mendapatkan kata dasar atau ayat dasar daripada bahasa asal iaitu Greek dan juga daripada bahasa Ibrani dan juga Yunani. Tetapi jika mereka ini suka mengajar ataupun suka mengajarkan perkara lain, mereka akan dapatkan dari mana mulanya ayam masak merah. Siapa yang memasakkan ayam masak merah itu dahulu. Dia akan ambil history, dia akan ambil sejarah dan dia akan dapat tahu siapa yang memulakan apa informasi di tengah-tengah daripada awal sampai ke sekarang. Apakah evolusi ayam masak merah? Siapa yang menciptakan ayam masak merah? Sudah lapar. Haramnya hari ini ayam masak merah. Pasti pun dah lapar kot. So number 8, so we'll try to finish. Then you tend to get sidetracked during your teaching, focusing too much on certain points while neglecting others because of time constraints. So ஒரு காரியத்தை வந்து நீங்க கற்றுக்கொடுக்கிற வழியில ஒரு குறிப்பு மாத்திரம் வந்து ரொம்ப நேரம் வந்து செலவு பண்ணிட்டு ஸோ மற்ற குறிப்பு வந்து குறிக்கும் போது நேரம் ஆயிருந்துட்டு அதனால சீக்கிரம் சீக்கிரமா போயிருவீங்களா? அப்படி இருந்துச்சுன்னா நீங்க ஒரு மார்க் போடுவீங்க. Selalunya terkeluar daripada landasan anda disebabkan anda terlalu fokus kepada satu poin itu dan disebabkan anda telah menggunakan banyak masa untuk menjelaskan poin itu dan poin-poin yang lain itu anda akan cuba untuk ringkaskan supaya anda dapat habiskan dalam masa yang ditetapkan. Okay. Number 9. Okay, so you possess strong communication skill, able to explain complex things in a clear and understandable manner. இப்போதும் வந்து உங்களுக்கு நல்லா வந்து ஆளுங்க கூட வந்து தொடர்பு பண்ண முடியும், அவங்களுக்கு கற்றுக் கொடுக்க முடியும். ஸோ ஒரு கஷ்டமான ஒரு காரியத்தை கூட வந்து நீங்கள் சுலபமாக அவங்க புரியுற மாதிரி அவங்களுக்கு கற்றுக் கொடுப்பீங்க. Yang kesembilan adalah anda pandai, anda memiliki skill untuk berkomunikasi dengan orang lain, pandai untuk bercakap dengan orang lain dan juga mudah, senang untuk mengajarkan sesuatu perkara yang susah dan jadikannya mudah bagi orang lain. Bermaksud sesuatu perkara yang susah itu anda akan mengajarkan orang lain dengan bahasa yang, dengan cara yang mudah dan untuk memastikan orang yang mendengar itu memahami perkara itu. Yang ke-10. So you eager to explore and share new knowledge, avoiding teaching topics that are already familiar to others. எப்போதும் வந்து நீங்க புதிய புதிய காரியங்கள் மற்றவங்களுக்கு கற்றுக் கொடுக்கணும்னு ஆசைப்படுவீங்க. பழைய காரியங்கள் மற்றவங்களுக்கு தெரிந்த காரியங்களை நீங்க தடுத்த அது வந்து கற்றுக் கொடுக்காம நீங்க இருக்கணும்னு சொல்லிட்டு ஏன் கஸ்பூர் வரலாம். அந்த சுக்கு உங்களுக்கு முச்சாரி இன்ஃபர்மாசி வரும். Dia suka untuk mengajarkan perkara yang lama, tetapi anda sentiasa akan mencari informasi baru untuk diajarkan kepada orang lain. Okay. So,
So 10 question. Okay, so you suppose you can evaluate 1 to 10. So then you can evaluate 1 to 10. You just add up. So எல்லாத்தையும் அந்த 10 கேள்விக்கு உள்ள மார்க்கை சும்மா மார்க்க ஏங்க முடியாது. ஸ்டெப் சொல்லாங்க கம்மு தாம்பா. இதான் கல்வித்தை கம்மு. So if you get 70 to 100 points marks, so you probably already operating in the game of teaching. Jadi jika anda mendapat markah dalam jangkaan 70 hingga 100, maka anda memiliki karunia ini dengan sangat kuat. Bermaksud anda sangatlah beroperasi. Sangatlah beroperasi di dalam karunia mengajar ini. Okay, so if 69 also tambah 1 lah. So still same boleh. Kalau dapat 69 tu tambah 1 lah. Pasti bagi markah sian. Okay, so if 40 to 69 marks, so you already there, already moderately operating. So you maybe can improve it. So pray, pray to God. Kalau anda mendapat markah anda 40 hingga ke 69, anda sudah memiliki karunia itu tetapi masih berada di tengah-tengah. Masih sedang mula, masih tengah bermanja-manja dengan karunia itu lagi. Okay, so below 40. Kalau anda mendapat markah bawah daripada 40. So you weekly operating in the gift of teaching. But it can be your gifting. So if God, you still have the liking, so ask God to empower you with more things in order to develop in the gift. உங்களுக்கு 40 பேர் குறவா இருந்துச்சுன்னா உங்களுக்கு ஸோ நீங்கள் வந்து குறவா வந்து அந்த அந்த போதிக்கிற வாரத்தில் நீங்கள் செயல்பட்டு கொண்டிருக்கீங்க. ஆனால் உங்களுக்கு வந்து அந்த காரியம் வந்து இருக்குன்னு தெரிஞ்சிச்சுன்னா ஸோ தேவன் இருந்து கேளுங்க. அதுவரை என்ன காரியத்தை நான் என்ன செஞ்சு நான் இதில் வந்து நான் வளர வேணும்னு சொல்லி. Jadi jika anda dapat bawah daripada 40 bermaksud anda sangat lemah beroperasi di dalam karunia mengajar. Tetapi jika anda memiliki minat atau memiliki minat untuk mengajar, maka anda perlu berdoa kepada Tuhan membantu anda untuk meningkatkan lagi karunia mengajar ini di dalam diri anda. Okay, so I think that's all for today. Jadi itu saja untuk minggu ini. Yes. Minggu ini. So let us stand. So, mari kita semua berdiri. Sing the song, so part of the lagu. Okay, so today we talk about the gift of teaching. Jadi hari ini kita bercakap mengenai karunia mengajar. So pray and ask Holy Spirit to show you whether you are operating in the gift of teaching or not. Then give it to the first time we are not working for. Kita perlu doa dan minta kepada Roh Kudus sama ada kita perlu beroperasi di dalam karunia ini atau tidak. So when I was preparing this sermon, I saw this quote. Okay, so in the pagi itu apabila pastor sedang membuat preparasi untuk membuat khutbah ini, dia mendapat satu pepatah. Okay, so the quote by a person called Leo Buscaglia. Okay, so Leo Buscaglia, so to the numbers, yeldana ule warte. Satu pepatah yang ditulis oleh Leo Buscaglia. Okay, so he says, your ability is God's gift for you. Ia mengatakan, kelebihan anda adalah hadiah adalah karunia daripada Tuhan. Untuk kamu. So, untuk irkra waram mana deh? Dewa untuk kita beris. Okay. So, what you do with it is your gift back to God. Dan apa yang kamu buat dengan karunia itu adalah apa yang kamu lakukan kembali untuk Tuhan. Okay. So, jika waram terbentuk inna jika itu kita sehingga itu, adzna anda jika dewa untuk terapi kita beris. Yeah, so that is the quote that God showed me. Itulah pepatah yang Tuhan berikan kepada pastor. Okay, so the question today. Jadi persoalannya pada petang ini. Do you really love God? Umumnya Dewa yang disikirin lah. Adakah anda sangat menyayangi kepada Tuhan? And you want to give a special gift back to Him. Dewa yang kata, visheshamana, parisa terpikir kudutunam solta asapa. Dan adakah anda ingin memberikan hadiah yang istimewa kembali kepada Tuhan? Okay, the best gift that you can give back to God is by you operating in your operational gift fully. தேவனுக்கு கொடுத்த புரிந்த ஒரு சிறந்த பரிசானது என்னன்னா தேவன் கொடுத்த அந்த வாரத்துல நீங்க முழுமையாய் செயல்படுங்க.
Hadiah yang paling istimewa dan paling hebat yang anda boleh berikan semula kepada Tuhan adalah dengan beroperasi di dalam karunia yang Tuhan telah letakkan dalam diri anda. So if your answer is yes, you are loving God, start praying daily and ask Holy Spirit assistance in developing the gift and removing all the weaknesses and the problems. Jika jawapan anda adalah ya, bermaksud anda pun mula untuk berdoa hari ini, meminta bantuan Roh Kudus untuk mengembangkan karunia ini di dalam diri kita dan membuang segala masalah yang kita bakal ataupun yang kita sedang hadapi di dalam karunia ini. So ask God, ask the Holy Spirit to activate your spiritual senses to understand the gift for this. Devan vandu ungalku kodutha andha varathai neenga arindhu kollumbadiyaga ஆவிக்குரிய மனுஷனை ரோமானி சகல சென்சிட்டிவ் ரோமானி கிட்ட உண்டு மஹாமி தன் உண்டு மஹாமி தன் juga beroperasi di dalam karunia yang Tuhan telah berikan kepada kita. Jadi marilah kita menyanyikan lagu ini. Thank you.
mandiri pada terjadi hari ini potensi God will be our servant to your hands. God will lead us for your ways, Lord, according to your plan, according to your will, so that we will operate fully in your operational goals. So today, commit those who are here and those who are hearing the live, the Facebook live, the YouTube. Totally commit everyone unto your hands. God, make them grow in their own spiritual operating life. Totally commit their life, totally commit our life to your hands. Jesus, mighty name, we pray. Yesu Kristu naamathil, jeevikkirathu.